Good morning, everyone. I'm talking about breast. Yes, decoding is in the progress. Okay, so today we're gonna learn math and line. Math and line. So, what day is today? What is the date for today? Today is Wednesday, correct? Date, teacher nak date. Tarik. Apa ni? 29 September 2021. Today is Wednesday. So this morning we're gonna learn math and mind in teacher Jana. Okay. Before that, before we proceed with our class, let's recite Al-Fatihah together, okay? Okay, semua tanda tangan. Raise your hand. Tanda tangan. Teacher nak dengar suara semua orang boleh? Okay, kita baca sama-sama. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Now let's recite doa before study. Okay, please raise your hand, tanda tangan. Kita tanda tangan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Cika-cika. Tak dengar, cika-cika. Ya. Tadi boleh nampak video ke? Yes. Nampak. Okay, now kita nak buat. Oh, nampak. Okay, sekarang kita nak buat activity. Kelas di Jana banyak activity. Okay, untuk yang guna tablet, ada tak? Bentuk pensel tu, tekan kat situ. Untuk yang guna laptop, dekat atas tu kat bagi option tu, klik annotate. Lepas tu pilih draw. Pilih draw. Kita nak buat ni, kita nak buat buat aktiviti ni. Kita tengok buat lah. Siapa tu? Okay, kita buat sama-sama, okay? Sama-sama. So, write the missing number between number 1 and number 20. What number is this? This is 1. After number 1, number apa? What is number after number 1? Okay, very good, Lia. 2, very good. Number 2, okay. Number 2.
Ni kali nombor apa ni kali? Number two. This one, what number is this? Three. Okay, after number three is number? Number three, number apa? Number four. Okay, good job. Good job, Wakas. Wakas, Muaz. Bukan yang Khalid. Oh, Khalid ke? Okay, good job, Khalid. Okay, good job. Very good. Okay, after number four apa? Ha, yang lain boleh buat juga. After number four apa? Number five. After number five, ah, kat sini pula. After number five? Color. Yang lain nak buat pun boleh. Haris Nael, Akil, Haris Zikri, Dian. Number six. Okay, good job, Syahin. Oh, ramainya. Okay, stop. Ni number seven. After number seven? Number seven. Okay, good job. Siapa nak tulis A? Ula. Khalida. Okay, Wakas Muaz dah. Siapa lagi tulis? Nanti dulu. Okay, good job. This is number. What number is this? Nine. After number nine. After number nine apa? Number ten. Okay, siapa tulis? Khalid. Good job, Khalid. Lagi? Okay, good job. After number 10 apa? Kat sini bang. After number 10? 11. Macam mana tu 11? 11. Okay, good job. Good job, Wakas Muaz. Khalid dah. Nampak lama? Khalid dah. Okay. Good job, Khalid. Ada lagi? Okay, good job. Ha, siapa lagi nak buat number 11? After number 11? Number 11 apa? 1 and then 2. Okay, good job. Good job. Ni number apa ni? 30. After 30? 14. Macam mana nanti 14? 1, 4. Akan tulis 1, 4. Ah, good job. Okay, kali dah buat. Okay, good job. Good job. Ni nama apa ni? What number is this? 15. This one, what number is this? 16. Good job. This one? After 16 apa? 17. Oh, kali yang buat. Okay, good job. Good job semua. Ni number apa ni? What number is this? 19. Okay, lepas 1, 2, 3, 4, 5. Ada berapa ulat di sini? Next, kita buat aktiviti yang next pula. 1, 2, 3, 4.
Hilang ke tu? Hidang. Hai, nampak teacher tak? Nampak. Okay, sekarang kita nak lukis dinosaur ni. Lukis dinosaur, ekor nombor tau. Kita dinosaur. Kaya bebek. Nampak dinosaur teacher tak? Nampak. Okey. Sekarang kita nak sambungkan titik. Teacher ada dua dinosaur ni. Kita buat yang ni dulu. Kering. Kita nak sambungkan semua titik ni. Ekor urutan number, okey. We're gonna connect all this dot. Follow, ikut urutan number. Okey, boleh buat sama-sama tau? Boleh. Akali tak buat, Sarah tak buat. There is one. Okay. Suara pun buat. Siapa tu harus nak? Mami. Ni dinosaur. Dinosaur apa ni? Siapa tahu dinosaur apa ni? Dinosaurus. Okay, next dinosaur. This one. Okay, ni apa ni? Okay, kita buat yang sama ni. Connect the dots. Yang ni dinosaur yang leher panjang. Okay, jom kita connect the dots. Ekor number from number 1 until number 20. Okay, good job, Haris. Haris, ni sini. Sambil counting, okay? Sambil counting. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Okay. Oh, Izudin dah buat. Cik tak nampak. Cik tak nampak muka seorang-seorang. Okay. Jom, kita bagi star. Kita bagi dua star untuk semua orang. Okay, sekarang pukul apa? Kita ada 10 minit lagi. Sekarang kita nak buat aktiviti. Kita buat. Kita nak buat aktiviti. Okay, semua keluarkan buku Next and Mind Activity Book. Kita pun keluarkan buku ni. Okay. Max and Mind. Tak ada. Okay, tak ada. Tak apa. Tak ada. Boleh. Tak ada. Yang ada, keluarkan buku. Kita nak buat aktiviti ni. Okay. Open to page number 6. Open to the page number 6. Don't forget to write date and text, okay? Tengok teacher dulu. Lepas ni, date is Wednesday. Okay? Date is Wednesday. Apa tarikh hari ini tadi? 29 September. Dulu. 2021. Yang warna green. The instruction is circle the picture that match the one in the box.
Ha, kita circlekan gambar yang sama dengan gambar ini. Gambar yang ini. Okey, kita buat question number one sama-sama. Okey. Mana tu? Tengok sini. Question number one. Bulat. Ah, kita buat dah. Tak sempat teacher explain. Okey, bulat gambar yang sama dengan number one. Dengan gambar ni. Bulat yang sama. Tengok tu. Question number two. Ah, Haris Naim. Ni mana gambar? This one. This one, no. Okay, question. Ni kosong. Ni ada bantal. Ini yang ni tak. Sama dengan ini no. That match. Match maksudnya sama. Match maksudnya sama. Tengok yang sama. Ambil ni. Okay, Khalid kasi. Okay, good job Khalid. Good job. Okay, kita tengok kawan pula eh. Match tu maksudnya sama. Okay, dah siap ke semua? Dah. Harus dah siap. Okay, kita go to the next page. Kalau semua dah, kita go to the next page. Okay, this one. Okay, semua keluarkan color pencil. Kita nak color ni. Color cantik-cantik boleh. Teacher tak nak ada yang cantik-cantik. Teacher nak color cantik-cantik. Okay, jangan lupa tau tulis hari. Hari dan tarikh. Mana yang sama? Okay, kalau sekejap ya, ini arahan lagi. Tunggu arahan kita, tunggu arahan. Okay, arahannya, which are the same? Apa maksud same? Sama. Apa maksud sama? Ha, sama. Okay. Color them. Ah, yang mana sama, colorkan dia. Mana yang sama? Okay. Yang mana sama, color. Okay, good job Haris Nael. Good job Haris Nael. Haris Nael color dalam buku juga tau. Okay, good job. Tengok yang mana sama. Oh, siapa ni? No. Sama. Ini sama yang mana? Di tengah ni, no. Adina. Ni sama. Tengok ni. Kalau cantik-cantik tau. Teacher circle saja tau. Okay, kat sini teacher circle je. Okay, this one. Mana yang sama? So, question 3. Ada berapa ni? Sama. Question 3 ada 4. Circle yang sama. Apples, A4 pears yang sama. What city? Another one. Ha? The one? Okay, good job. Color tau, color cantik-cantik. Disal sama dengan disal ke disal? Okay, good job everyone. No, disal. Cuba tengok. Same this one ke dengan this one? This one. No. How many window here? Ni ada dua. Ni two. Ni ada four. Aisnael, what are you doing? Mami. Aisnael dah siap ke? Ini kepala. Kepala this one. Dah siap. Tengok teacher tengok one by one ni. Teacher nampak Zikri. Hari Zikri. Color hari Zikri. Book. Dog. Teacher nampak sama. Mana sama? Ni sama dengan mana? Red.
Okay, kita sekarang dah nak habis kelas. Siapa yang belum siap boleh siapkan lepas ni, okey? Boleh siapkan nanti. Lepas tu minta mami atau daddy awak ambil gambar, send dekat teachers. Boleh? Teacher masing-masing tau. Okay, good job. That's all for today. Okay, sampai sini dulu kelas kita. Kita akan jumpa lagi pada hari Jumaat nanti, iaitu kelas. Kelas apa Jumaat nanti? Betul, kelas apa Jumaat nanti? Okay, Jumaat nanti kita jumpa lagi untuk kelas Genius Jawi. Boleh semua? Ada memang. Nanti kita akan ada kelas dengan teacher Syedah. Teacher nak semua masuk tau kelas nanti. Teacher akan tengok. Okay, that's all for today. Teacher nak semua on camera boleh? Teacher nak ambil gambar ni. Teacher nak ambil gambar ni. Muka yang cantik, handsome ni. Ambil gambar ni. Are you ready?